Okay, assalamualaikum and good morning. Ni reban ayam yang diperbuat daripada kemah je, senang. Ini adalah tempat kita tengah tunggu dia dikompos untuk kita jadi baja. Kelapa-kelapa ni. Ini ada pokok pisang, ada pokok betik dan sebagainya. Yang ni adalah tempat kita nak buat update lah, buat fertigation. Fertigasi kita dah beli pump. Nak cari tangki air, piping semua dah ready. Jadi dekat from here to here kita ada dekat 70 pokok. Jadi kita akan penuhkan tempat ni semua. Our target is dalam 300 pokok lah, insyaAllah 300 pokok terung eh. So siapa nak beli terung nanti bagi tahu. Jadi how we gonna set up the fertigation system nanti, it's gonna be quite straightforward lah. Thank you to my saudara, anak saudara Aiman. So dia ajar lah, dia dah pernah buat cili, dah berjaya, dan dia rasa fertigasi is the best lah untuk pokok terung. So what's gonna happen, kita akan install satu tank dalam 100 gallon lah. 100 gallon ni dalam almost close to 400 liters of water. And kita akan ada pump, orang panggil peripheral pump. Dia akan tarik air eh. Peripheral pump, ada water bag, dia akan tarik air 1 inci sampai kat sana sebenarnya, tapi saya je nak tunjuk je kan. So ni nanti penuh dengan polybag, and akan ada air tu akan pergi sini, batu PVC tu akan tarik sampai sini. Dia akan tarik sampai ke ujung-ujung lah, kan, sampai ujung-ujung. Lepas tu pipe yang 1 inci tu akan tarik 16 mm polypipe terus sampai ujung. Okay, jadi kita akan buat lebih kurang dalam, rasanya dalam 20 baris lah. 20 baris, setiap baris kita target ada 10 ke 20 pokok lah. And daripada polypipe tu pula, daripada polypipe kita akan, bila kita dah tarik polypipe, kata bayangkan polypipe dekat sini ke sini, kita akan lekatkan daripada polypipe tu, dia ada micro piping untuk fertigation. Kita akan tarik, kita akan letak ke setiap pokok ni, because pokok terung memerlukan sekurang-kurangnya dalam 2 liter air sehari lah. Tu dia punya calculation. Kalau pokok cili 2 ke 4 liter. Jadi kita target 2 liter air sehari. Polybag, and kita akan taruh daripada micro piping tu kepada needle dekat sini. And apa yang kita akan guna dekat dalam tank tu nanti, campuran baja AB lah. AB mengikut spesifikasi yang diperlukan lah. Jadi kat sini kita ada sedikit polystyrene. Sekarang kita guna air sini je, tunggu daripada hujan. Yang kita akan guna untuk siram pokok lah. Sekarang ni kita guna seaweed. Seaweed punya baja tu nak habis dah. Nanti kita akan improvise lah. So, situlah Farmville Raudah.